look close have in common. No matter what corner of the world you live in, you need food, water, shelter, and money. Half of every transaction involves money in exchange for goods or services, stocks, a loaf of bread, illegal drugs. You gotta pay for it. We spend much of our lives chasing money to make a living and accomplish our dreams. But it's also an instrument of destruction. Some might say evil, driving criminals to lie, steal, and even murder. The existing banking system extracts enormous value from society, and it is parasitic in nature. Money is a catalyst for the worst and the best of human endeavor. Before civilization, we created currency, fuel for wars, the path to power, champion and enemy of innovation. Money is so integral to our society and our global economy that its true nature remains a mystery to most. This is the story of money, perhaps the end of money as we don't need them right now. So what if I go and lend them out into the community and I charge them interest on this loan? So he starts out lending some of these gold coins, and then later he realizes actually people don't even want the gold coins, they just want the piece of paper that says the gold coins are in the bank and with the goldsmith. So I can now make a loan with these pieces of paper, and whatever I write on a piece of paper, as long as people trust me, they'll trust the paper. And effectively the goldsmiths and the early day bankers, they had literally acquired the power to print money. Government wanted to take the people's money in order to finance its wars. That's essentially the history of money. Money and warfare go together. War is expensive. 1 year's income taxes simply aren't enough. Kings and queens had to borrow money against future taxes. They needed a groundbreaking financial innovation, government bonds. The loans came from rich merchant families and goldsmiths, who by now had become powerful financiers and bankers. Sovereign debt and deficit spending had been born. Bus cycles. The long term, as far as capital is concerned, people want predictability. People want stability. From the back of that, they can plan. And it's very hard to plan in the long term with such a level of volatility. In 1913, bankers and politicians decided that it was in the country's best interest, and theirs, to have a permanent central bank. They created the Federal Reserve. Among its jobs, expand or contract the supply of a single national currency, the Federal Reserve Note. The dollar was tied to gold, and strategic control of it would avoid booms that lead to busts. At least that was the plan. Then came 1929. The Great Depression would have a profound effect on monetary policy worldwide. I shall ask the Congress for the one remaining instrument to meet the crisis: broad executive power. Soon, the Fed had printed nearly all the money it legally could to pump life back into the economy. It needed gold to fire up the mint. So in 1933, President Roosevelt issued a controversial executive order, forcing all U.S. citizens to sell their gold to the Federal Reserve at a fixed price, or go to prison. Financial superpower. The dollar had become the world's most stable and trusted currency. Other countries pegged their currency to the dollar, which could still be redeemed for gold. In fact, the U.S. owned more than half of the world's gold reserves. In the next few decades, more dollars flowed to foreign countries. Governments began debasing their coins with cheaper metals and printing more of their own currency than they had in gold. The bond between precious metals and paper currency was cracking. This is a 1966 50-cent piece. It was the last coin in regular circulation in Australia to contain silver, and it contains 80% silver. So in 1966, this was 50 cents. Nowadays, it's $8
roughly, in silver alone. By 1966, foreign nations had had enough of the U.S. collecting gold and printing cash. And they had more value in dollars than the U.S. had bullion in its vaults. They demanded gold in return for their paper dollars. Arguments about the value of the dollar versus their currency ensued. In 1971, President Nixon settled the matter. He severed United States currency from the gold standard. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States. Never again could anyone legally demand U.S. government gold in exchange for paper dollars. For better or worse, the dollar was now backed solely by the full faith and credit of the United States government. The wealthiest nation the world had ever known would bet its future on a single word: trust. Well, the wealth of the nation is a gigantic hole of money that we owe to the rest of the world that is never going to be paid back. Today, the United States pays more than $400 billion in interest to its creditors every year. When a government spends more money than it collects in taxes, it simply borrows more, or it creates more. At one time, every piece of paper money was backed by gold. Remember, for every $20 bill, there was $20 worth of gold in a government vault. Not anymore. Today, governments create currency by first creating bonds or treasury bills. These bonds are sold in the market, generating funds for the government that issued them. Large banks buy U.S. bonds to flip them, selling them to the Federal Reserve at a profit. This is the magic money machine. You see, the Fed is America's central bank, but it doesn't have any money. No cash on its balance sheets. When a bank buys a bond and takes it to the Federal Reserve, the Fed simply says, "Thank you, Mr. Banker. Here's the principal and some profit." New money isn't exchanged. It simply appears on the bank's accounts. Magic. For 100 years and counting, the precise mechanisms of these bond purchases have remained a secret. Here's where it gets really interesting. The Federal Reserve is not a government agency. It's a private entity, and its shareholders are banks which earn a dividend. As much as $80 billion per year total are paid out to some of the very same banks that sell the government debt to the Fed. Which banks? Don't even bother asking. That's also a secret. In other words, the magic money machine answers to no one. It's not really the central banks that are the problem. I mean, they're part of the problem, but the real problem is that we've given the power to create money to the same banks that caused the financial crisis. We put our paychecks and savings into a bank account and draw from it as we need it. The banks are custodians of our money. Right? Wrong. It is now the property of the bank on their balance sheets. They can do just about anything they want with it. For example, create new money. Here's how. Your bank account shows $100, but the bank only holds $3 and loans $97 to Bob to buy something. In the bank's computers, you still have $100 in your account, but Bob now has $97 of new virtual money in his account. Just digits on a computer screen. There's no cash, no gold, or anything else backing up the new numbers in Bob's account. Just his promise to pay it back. This is new money created as debt. When those $97 are spent, say in a shop, the shop owner deposits into another bank, and it is lent out again, and again, and again. And each of these people have numbers in their accounts showing that they own this money. So your original $100 has multiplied. Now there are over $3,300 in the system. This process of loaning out far more money than a bank actually has as cash on hand is called fractional reserve banking. In the UK, 97% of the money that exists is just numbers in a computer system, and those numbers are created by the banks.
Banks earn untold billions in interest every year by creating and lending virtual money. What's more, banks don't even need your deposit to create new money. If they consider someone credit-worthy for a loan, they can put new magic money into his or her account and start charging interest. So reporters talk about Bitcoin as though it's the first digital currency. But actually we use digital currency every time you make a transaction through internet banking or through your bank card. Actually, it's not even just digital currency, it's digital currency that is created by the banks, essentially out of nothing. In other words, all new money is debt. This is the part of money creation that isn't taught in economics class. Money in paychecks, bank accounts, 401ks, that loan to Bob, credit card debt, your home loan, all began life as virtual money created by the banks. The entire system is based on trust. Trust in the bank's solvency, trust in the debtor's ability to repay their debt. If all bank customers demanded just 3% of their deposits right now in cash, this run on the banks would reveal the truth. Almost none of that paper currency you think is in your bank account exists. It never did. Remember the drunken party? Our financial crisis had everything to do with virtual dollars. Too many people with very little income borrowed a lot of money they could never repay. But the banks didn't care. They didn't have to. They quickly made and sold shaky loans to someone else for a profit. And I got them all approved. Apply now. Selling bad loans was a good business until the whole thing blew up in the global financial crisis. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Itu dia basically a short video untuk introduction to our topics for today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My dear respected panelists, Saudara Muhammad Zahid bin Abdul Aziz selaku Timbalan Pengerusi Gerakan Keadilan Monetari. Apa khabar Saudara Zahid? Khabar baik Boon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. So hari ini memang saya nak pasangkan video tu je setengah tu dia bit technical. Jadi kalau orang tengok tu mungkin dengan grafik tu lebih mudah untuk Saudara Zahid akan cuba rungkaikan lagi secara lebih detail daripada sepanjang kita punya talk show ni. Sebelum kita mulakan, saya akan bacakan sedikit biografi Saudara Muhammad Zahid. Sedikit sebanyak dia akan juga menjawab persoalan apa yang kita akan bincang pada hari ini. Saudara Muhammad Zahid Abdul Aziz ada BA Economics from Exeter, ada juga Masters in IBF daripada UIAM. Beliau merupakan Class of 72 MCKK. Ialah seorang Reformis Monetari Islam yang ingin membantu umat di zaman umat sedang tenggelam dengan masalah kehidupan yang mengharungi semua insan tanpa ramai yang memahami apa yang sedang menimpa mereka. Yang amat menyedihkan, berbekal dengan semangat dan pengalaman 30 tahun dalam industri muamalat Islam dan melalui NGO-nya, Gerakan Keadilan Monetari, Saudara Zahid memperjuangkan keadilan dalam sistem monetari tempang masa kini. Yang mencuri kuasa, beli rakyat marahin, mengkayakan yang sudah kaya, mengkedanakan yang miskin, menghasil pengangguran graduan dan anak muda, dan di peringkat antarabangsa memperkayakan musuh kita, musuh Islam, sehingga terancamnya Al-Aqsa dan Palestin. Dia mendidik masyarakat tentang hakikat sebenar monetari yang kita amali yang memberi manfaat hanya kepada segelintir manusia. Tetapi dibina di atas beban dan kesengsaraan yang orang miskin dan rakyat jelata. Dia mendesak umat Islam untuk berfikir seperti yang selalu dituntut oleh Al-Quran dan tidak bergantung kepada hakikat ilmu dan kepercayaan yang goyah yang dibina atas tiang ketidakadilan. Dia juga pengarang 2 buah buku, The Forms of the Waves of the Sea, The Case for an Islamic Monetary System, ataupun dalam bahasa Melayunya, umpama buih di laut. Baik, terima kasih Zahid. Itu sedikit sebanyak profil mengenai beliau dan juga mengenai topik yang kita akan bincang kepada hari ini. Tadi sedikit sebanyak tajuk kita hari ini, kita dah punca utama masalah kesempitan hidup masyarakat yang kalau tadi disimpulkan telah
dilabelkan, diletakkan, disandarkan kepada sistem monetari yang tempang. Sampai graduan tak ada kerja, orang kaya makin kaya, miskin makin miskin, inflasi makin teruk, harga-harga naik. So macam mana tu mungkin Saudara Zahid boleh explain kan macam mana sistem monetary tu tadi dan boleh mengakibatkan semua permasalahan rakyat sekarang. Dipersilakan. Terima kasih Boon. Okey. Saya selalu bercerita Boon tentang pengalaman seorang graduan yang balik ke Malaysia pada tahun 82 contohnya, dan banding dengan graduan sekarang lah. Saya belajar di luar negara, balik ke Malaysia 82, saya bekerja dengan bank. Gaji saya masa tu RM1,000 ya. Dan saya membeli sebuah kereta, saya megah tu Ford Laser hatchback. Ni otai-otai tahu ni, Ford Laser hatchback 1.3, gold plated. Harga dia masa tu Boon 82, harga dia RM14,000, 1.3. Saya tak beli rumah lagi masa tu, tetapi kalau saya beli rumah di Taman Tun, harganya ialah RM60,000. Ya. Jadi a few years ago saya dijemput oleh PMB lah untuk memberi ceramah, mengajar unemployed graduate. Ramai setiap kali saya mengajar dalam 80 orang. Saya tanya mereka berapa kalau dapat kerja, berapa gaji sekarang ni. Diorang kata at that time lah sebab mungkin dapat 1.5. Kereta, kalau beli kereta 1.3 berapa? Diorang jawab 50 to 80,000. Dan kalau membeli rumah ialah antara 400,000 500,000 di Klang Valley lah. Jadi di situ pun kita sudah nampak gaji tak naik tapi harga naik. Jadi saya sebenarnya kesian kepada mereka, tapi saya lebih kesian kepada anak dan cucu-cucu mereka besok. Jadi kalaulah ayah dia sekarang 1,500, sekarang actually dah naik sikit dah. Saya rasa dalam 3,000 lah, 3,000. Tapi kereta still about 80,000 dan rumah Klang Valley kalau tak ada 500,000 tu kita mampu tengok sajalah ya. Itu keadaan ayahnya sekarang. Dia kahwin, dia dapat anak. Agak-agaknya lah anak dia lah berapa gaji ya. Dan berapa harga kereta, harga rumah. Saya rasa tidak mengejutkan kalau masa tu dalam 20 tahun sekarang anak-anak kita besok bekerja, gaji mungkin dia dapat 5,000 lah kot, 5,000 atau 8,000. Kereta 150,000, rumah 1.5 juta. Inilah keadaan kita akan hadapi seandainya kita tidak faham apa yang sedang berlaku. Dan kita ni umat yang baik lah sebenarnya, tak pernah soal. Kita tidak soal sistem monetary kita, dari mana datang sistem monetary ni, adakah ia sesuai dengan Quran dan Sunnah. Kita tak tanya, kita terima saja. Kita terima sistem monetary, kita terima sistem pendidikan, kita tak soal. Apabila kita tak soal, ini yang sedang berlaku Boon. Sebenarnya sistem monetary itu seperti saya cakap, saya cerita dulu ketimpangan dia dan kemudian saya akan cuba explain mengapa. Dia mencuri kuasa beli marhan, dia mengkayakan yang sudah kaya, mengkedanakan yang miskin. Saya akan terangkan. Dia kalau kita bayang Boon, kalau kita bayang hak mencipta wang ni sebenarnya pada tangan siapa sepatutnya hak mencipta wang ni berada ya. Jadi saya rasa orang yang waras fikiran semuanya akan mengatakan sepatutnya kalau kita ikut zaman khalifah dulu pun penciptaan wang ni adalah hak pemerintah ya. Tapi yang pelik sekarang ni ialah ciptaan wang tu dilaku oleh pihak swasta. Seolah-olah kita telah swastakan penciptaan wang, dan apabila kita swastakan penciptaan wang, maka berlakulah perkara yang mereka yang kita beri hak untuk mencipta wang tu akan lakukan yang terbaik untuk keuntungan mereka dan kesan yang buruk kepada rakyat dan negara ya. Itu hakikat dia. Jadi
Pertama saya nak pecahkan mungkin kepahaman sebab kalau kita tanya kepada orang biasa, ya. Tak, tadi ada yang bertanya tu, saya tak berapa faham sangat. Jadi just nak acknowledgekan pertanyaan dia ni. Nanti kita akan jawab balik lah. Saya tahu tadi tak habis. Panjang lagi sebenarnya penerangan, bukan agak kompleks. Akan sampai ke situ, insyaAllah. Akta Bank Negara ni pada Exchange Act macam mana kalau di Malaysia. Saya cuma dekat Amir Hamzah ni saya tak faham sangat soalan. Amir Hamzah Karim mungkin boleh terangkan sikit lah apa soalan yang adalah kena Exchange Act tu dengan apa tajuk persoalan kita pada hari ni lah. Itu je. Nanti dululah. Itu terlalu awal. Okey, terlalu awal Okey. Nak acknowledge kita punya penonton je lah. Tapi betul. Terima kasih dia hadir. Jadi yang pertama kalau kita tanya orang apakah wang, mereka akan rasa wang tu ialah apa yang ada di dalam poket mereka sekarang ni yang sedang kurang lah dengan ekonomi COVID sekarang ni. Mereka akan katakan wang ialah benda yang kertas-kertas dan shilling ada dalam poket tu lah. Ya? Memang betul itu wang, Boon, memang betul. Tetapi dari segi jumlah wang yang ada dalam negara, tak kiralah negara Malaysia ke mana ke, wang kertas dan wang shilling hanya merupakan 10% sahaja. Ya? Ataupun kurang lagi? Mungkin kurang, 6% lah. Sebenarnya Malaysia 6%. Ya? Wang sebenar dalam Malaysia ialah wang dalam bentuk nombor yang dicipta oleh bank apabila mereka memberi pinjaman. Yang ni kita kena pelan-pelan, kita kena hadam. Selalu saya cerita macam ni lah pun, saya pernah bekerja di Bank Islam Malaysia Berhad. Ya. Saya menjadi pengurus kanan di Jabatan Pembiayaan Korporat tahun 1990-an lah. Ya. Pada tahun 1996, saya ditugaskan untuk mencari dana untuk Kuala Lumpur International Airport. Ya. Jadi kerajaan beritahu kepada Bank Islam, dia kata the cost KLIA ni ialah 8 bilion. Ya. Kerajaan sudah ada 4 bilion. Jadi dia minta, dia bukanlah serah kepada Bank Islam, kami menang tender tu sebenarnya. Dia kata kepada kami, dia kata tolong cari 4 bilion. Tolong cari 4 bilion untuk serah kepada KLIA supaya dia boleh, KLIA Sdn Berhad, supaya dia boleh bina airport kita. Ya. Jadi Alhamdulillah saya berjaya mengatur apa yang panggil sukuk lah. Ya. Sukuk masa tu dalam jumlah 4 bilion tahun 1996. Merupa satu rekod dunia juga lah. Belum orang dunia belum tengok lagi sukuk sebanyak tu. Ya. Alhamdulillah kita berjaya mengatur 4 bilion sukuk yang kita akan serahkan kepada KLIA Sdn Berhad untuk tubuh airport kita tu, KLIA Airport. Selepas saya bersara pun banyak juga universiti jemput saya untuk jadi pensyarah jemputan lah. Saya suka. Saya selalu tanya student saya, baik. Saya kata tahun 1996, Cik Zahid, pengurus kanan Bank Islam, berjaya atur 4 bilion sukuk untuk KLIA. Jadi saya nak serah duit kepada KLIA ni. Saya nak student semua ni beritahu kepada saya berapa buah lori saya perlu untuk hantar duit ni kepada KLIA. 4 bilion ni, 4 bilion. Jadi bila saya tanya soalan tu, barulah berputik dalam kepala mereka bahawa kemungkinan bukan duit kertas kot. Kalau duit kertas tu mungkin 10 lori lah kot. Ya? Jadi sebenarnya bukan. Ya? Yang saya berjaya hasilkan kepada KLIA, satu pagi KLIA bangun, orang Chief Financial Officer dia bangun, dia tengok dalam akaun dia ada 4 bilion. Ada nombor 4 bilion. Jadi yang saya hasilkan, yang saya mampu buat ialah saya mampu buat bank-bank hantar nombor kepada akaun KLIA sehingga pagi itu KLIA tengok ada 4 bilion nombor dalam bank akaun dia. Ya. Nah, KLIA dia banyak kontraktor macam-macam lah nak buat apa KLIA itu bukan mudah. Ya. Dan dia perlu bayar kontraktor dia. Ya. Dan apabila KLIA bayar kontraktor, tidak juga di dalam bentuk kertas. Ya. Dia pindah nombor juga.
Dia pindah daripada akaun dia kepada bank account, nombor dalam bank account kontraktor dia. Ya. Kemudian kontraktor pula dia nak perlu bayar kepada pekerja dia lah. Engineer, arkitek, pekerja biasa. Tidak juga dalam bentuk kertas. Dia pindah nombor juga. So, Boon nampak nombor tu berpindah tu daripada KLIA. Okey. Abang Zahid, apa tu, terima kasih. Saya rasa agak clear. Jadi orang yang menonton kat luar sana pun boleh tahu. Gaji tu bukan dia datang dekat bilik bos bagi dah engkau gaji RM5,000. Kita tahu, tengok cucuk-cucuk ada kan, betul? Dalam bank account kita dah ada masuk RM5,000 ke RM10,000 ke, dia tak ada bagi seorang-seorang macam tu lah. Jadi orang tahu duit sekarang ni memang dalam bentuk debit credit dalam bentuk nombor je. Dia bukannya cash. Sebab orang semua ada gaji. Ujung bulan dia tak ada macam ni, ambil bayar dah RM50. Dia tak ada betul. Kita pergi ATM tu, kita cucuk tu untuk bayar roti canai je. Pembayaran besar dalam negara ni dan pembayaran besar kita adalah dalam bentuk pindahan nombor. Cuma Abang Zahid tadi dia besarkanlah. Itu kadang-kadang ada juga orang bayar gaji dia bagi cash, betul, orang kerja kontrak bagi cash. Tapi yalah tak banyak, tapi kalau dah 4 bilion mampu lah. dia tak boleh dah. Jadi itu nak menunjukkan 95% ataupun 94% duit sebenarnya dalam bentuk debit kreditnya, dalam bentuk nombornya. Itu je lah yang nak faham. Okay. Baik. Jadi itu perkara pertama yang kita perlu hadam, iaitu duit sebenarnya dalam bentuk nombor. Nombor saja. Okay. Alright. Dan satu lagi yang kita harus faham daripada segi keadaan tu ialah duit nombor ni bukan dicipta kerajaan, dicipta oleh bank swasta. Ya, apabila dia bagi loan, duit baru. Tadi dah tengok video tadi kan? Betul. Jadi, ini orang kebanyakan tak faham. Benda dia tak nampak. So orang tak ada kerja bank, orang ekonomi, dia tak faham benda ni. Banyak kawan tak faham benda ni. Okey, dia gini. Macam mana sebenarnya Boon bukan orang biasa saja, profesor ekonomi pun ada yang tak faham. Ada yang tak faham. Yalah. Tapi hakikatnya hakikat bank meletak nombor bila dia beri loan, orang duk ingat bank ni satu institusi collect deposit. Deposit tu diambil, diberi kepada pinjaman. Sebenarnya tidak. Bank ni adalah pencipta wang sebenarnya. Bila dia memberi loan tu Boon, dia cipta deposit. Jadi benda ni kalau saya nak explain secara teknikal, Boon dah tengok dah saya punya slide kan. Jadi dalam video tadi kita dah tunjuk macam mana RM100 tu dia boleh jadi RM3,330 dengan duit yang RM100 yang sama, tapi semua dalam bentuk debit kreditnya. Jadi walaupun yang satu benda yang orang mungkin kedua tak faham dari segi fractional reserve banking tu, bukan yang kefahaman orang biasa macam saya dulu belajar pun, kita ingat kalau orang simpan 100 diambil bagi kat orang nombor 2 kan. Betul. Nombor 2 dah masuk sana, boleh pindah ke sana. Tapi sebenarnya tak. Fractional reserve banking bank kena simpan sikit je, 3% je. Sehingga 3% dia dah create duit tu lah. Sebenarnya pun fractional reserve banking tu pun tak betul teori dia. Okay. Teori dia memang dia create nombor. Kata Boon ada syarikat, Boon nak 1 juta, macam mana dia accounting entry dia? Okay, dia create deposit 1 juta, debit credit deposit 1 juta, debit Boon 1 juta. Itu je yang berlaku. Itu je berlaku. Okay. Itu saja yang berlaku. Kredit, debit, dia cipta nombor tu. Ya. Jadi masalahnya apabila bank mencipta wang baru ni, harapan kita telah serahkan hak yang penting. Hak mencipta wang sebenarnya hak negara. Kita telah serahkan kepada mereka. Harapan kita ialah mereka halakan duit tu 100% kepada ekonomi tampak, ekonomi sebenar, kepada manufacturing, kepada services, kepada perkara-perkara yang akan menghasilkan output ekonomi dan pekerjaan. Itu harapan kita. Tetapi mereka tidak membuat tu sebab mereka kata, terima kasih lah, ini hak saya ya. Okey, terima kasih. Saya lebih suka beri kepada personal loan. Itu yang berlaku sekarang pun. Yang berlaku sekarang 65% wang pinjaman di Malaysia dihalakan kepada personal sector yang terdiri daripada loan peribadi, perumahan, kredit kad dan kereta sebenarnya. Jadi sekarang ni Malaysia pingat
perak ya, pingat emas di Southeast Asia. Kita punya household sector is the highest hutang dalam Southeast Asia, Malaysia lah. Di dalam Asia pula kita nombor 2. Jadi terlalu banyak hutang. Kita sebab bank ni dia suka jadi cetia. Bila personal loan ni dia jumlah dia kecil and then dia boleh dapat banyak untung. Tapi sebenarnya apabila terlalu banyak wang dicipta yang mengejarkan barang yang tidak naik setinggi naik bank akan menghasilkan inflasi. Inflasi kepada kita tak apalah Boon. Kalau Boon biasa pergi Shah Alam punya pasar pagi duduk tengok tenung akan datang makcik seorang dia akan beli ikan kembung seekor. This is the reality that we face. Okay. Kalau kita berasa kita bermasalah, orang yang memang tak ada duit tu masalah dia lebih besar dan sebenarnya inilah kesan terus the direct effect of a monetary system yang berlaku kepada orang miskin yang kita tidak faham. Itulah sebab kami ni begitu beremosi untuk membantu sebenarnya untuk berubah sistem ni. Dan semalam ke? Saya alhamdulillah saya di satu pentas dengan Profesor Jomo dan juga Saudara Azlan Awang dalam satu pentas ekonomi lah. Jadi sebenarnya di situ saya bercerita orang macam saya ni yang kita panggil Reformis Monetari Islam ni, kami ni susah sikit. Kami dengar keluhan rakyat, kami ada solusi tu, ada solusi dia. Tapi bila kami nak bercerita, orang terpegun pun, orang apa ni? Tapi semalam saya berjaya convince Profesor Jomo semua bahawa sebenarnya apabila kita nak buat sesuatu reformasi, kita tak perlu takut. Kita tak perlu takut sebab yang kita nak reformasi ialah sistem monetary domestik yang tidak ada kaitan dengan sistem monetary international. Kalau kita nak reformkan US dollar itu memang bahaya pun. Jangan. Tapi apabila kita reform the domestic monetary system, kita tak sentuh US dollar. Kita ubah sedikit. Kita sekarang ni duit kita dihala 65% kepada sektor yang tidak produktif. Kalau kita berjaya duit dihala 100% kepada ekonomi tampak, maka kita telah capai matlamat kita dengan meningkatkan output ekonomi, meningkatkan pekerjaan termasuk memberi kerja kepada graduan-graduan yang menganggur dan kita turunkan inflasi. Dan benda itu memang di dalam kemampuan kita. Semalam saya berpuisi sikitlah. Saya kata maaf cakap bahasa Inggeris saya kata benda ni boleh dibuat, tetapi banyak sangat many people are afraid of the ghosts in the cobwebs of their mind. Banyak sangat hantu-hantu wayang Cina dalam kepala yang menakutkan mereka untuk mengubah. Padahal benda tu memang boleh dibuat ya. Itulah Boon kena tanya soalan ni. Okey, kejap. Tapi ada tadi Muhammad Hamizam, dia tanya maaf mengganggu Tuan Arif, cuma boleh tahu forum kemarin untuk saya telaah. Mungkin forum dengan Prof Jomo ni. Cek di mana? Itulah TV Dialektika. TV Dialektika ke Prolog? Ada tu kena cek lah. Prolog tu title dia. I see. Okey. Dialektika. Dialektika ya. TV Dialektika tolong cek Muhammad Hamizam. Okey. Cuma saya nak simpulkan sikit apa yang Saudara Zahid dah cakap tadi. Tadi ada cakap pasal duit tu ditalakan kepada orang kata personal loan yang benda kecil-kecil membuat duit. Okey. So dekat sini saya boleh katakan, kalau boleh saya simpulkan lah daripada apa yang di video tadi Zahid dah cakap tadi, dia punya root cause to this problem is basically satu, ni saya tambah sikit lah sebenarnya Zahid tak explain lagi, ada fiat money sebenarnya. Seperti ada tengok video. Boleh explain later. Nanti dia akan masuk. Saya benda tu dia all part and parcel lah. Dia because ada fiat money, duit dulu ada bersandarkan gold. Bila Nixon dia dah masuk Vietnam War semua, dah tak ada duit. Dia nak tukar duit tu dengan paper. Dia tadi ada tunjuk tadi, dah tak ada duit.
Dia kata in God we trust lah. Kau kena ambil. Dia benda tu dia nak apa tu? Nak buat sementara dia kata sepatutnya. Tapi dah sampai sekarang itulah salah satu punca juga. Duit kita ni sebenarnya bersandarkan kepercayaan. Betul. Lepas tu ditambahkan lagi yang dia cakap tadi, fractional reserve banking. Bank tak perlu ada macam kita rasa 100, orang simpan 100 dan 100 yang sama dia akan dipinjamkan kepada orang lain. Dengan fractional reserve banking, bank perlu adakan 3%. Itu pun tak semestinya dalam bentuk duit. Dia mungkin dalam bentuk bond apa. Jadi yang lain tu dia akan di loan out. Bila dia pusing dalam satu ekonomi, daripada RM100 dia boleh jadi RM3,000 lebih. Yang macam tunjuk tadi lah. Okey, nombor 3, macam ini yang apa yang Sdr Zahid explain tadi lah. Dia kata, duit yang kita ingatkan tercipta sepatutnya bank negara yang print duit. Tapi yang dalam konsep modern banking ni sebenarnya Sdr Zahid cakap tadi, is dibagi kepada bank. Bila bank bagi loan, pinjam, yang macam kita tengok contoh tadi, dengan secara automatik, indirectly dia dah create duit. Yang baru dari 100 dah jadi RM3,000 lebih. Yang macam ditunjuk tadi, kalau nak minta 3%, tiap-tiap bank tunjuk 3% semua tak ada duit. There'll be a bank grant. Bukan cakap 97%, 3% pun tak ada. Betul. Sebab dia pun start pada RM100, dia cash tu memang tak ada. Dia dah terlampau, dia dah banyak. Okey, apa yang saya nak sambungkan tadi apa Surit cakap pasal tak ada kerja apa semua tadi. Bila bagi kepada private bank ni, private bank dia nak saya pun pernah kerja bank tu. Saya kerja kat CIB. Dan SMB dia memang bagi macam saya cakap tadi, dia memang tak bagi pada KS. Dia bagi pada top 5 blue chip ni. Okey? Itu kami punya loan. Yang tu dia kata yang menjana macam dekat Malaysia, sebenarnya saya ada statistik daripada Sdr Zahid dah bagi pada saya. Dekat Malaysia ni yang create pekerjaan sebenarnya adalah IKS ataupun SME. Betul. Dia create 65% pekerjaan. 70. Aku kata 70% lah. Sekarang dah 70, itu statistik lama. Itu statistik dia bagi pada saya. Jadi duit ni tak ditala, tak bagi pada IKS. Dia bagi pada macam orang macam saya je. Yang saya bagi pada blue chip, pada telekom apa semua. Yang telekom ni dia create 25% je pekerjaan. Betul. That's why itu salah satu benda yang Brother Zahid dia tak explain secara detail macam mana actually bila duit ni bagi pada IKS boleh meniaga banyak, boleh jual orang pisang ke apa ke benda kan. Jadi dia will create more employment. Even macam Brother Zahid sharing dengan saya, di Indonesia 99% actually yang create employment daripada IKS. Ya. Tapi duit tak pernah sampai pada situ. Bank tak pernah bagi. Satunya pasal kita tambah lagi satu sebab Brother Zahid. Bank ni pasal yang pasal riba tu dia takut berisiko. Bagi pada IKS ni dia takut tak boleh bayar balik. That's why kami macam bank ni, kami takut. Orang bank dia nak bayar janji boleh bayar balik. Itu satu konsep konsep bank lah. Jadi that's why kalau macam telekom takkan telekom nak fail, takkan Petronas nak fail, takkan tenaga nak fail. So they always based on that walaupun dapat margin yang sikit. Jadi duit tu macam Brother Zahid cakap berkisar dengan orang kaya je, yang blue chip. Rakyat marahin takkan dapat duit ni lah. Itu yang sikit sebanyak kenapa Brother Zahid cakap tadi orang gradual menganggur dengan sebab dia kata kuasa mencipta duit ni dia bagi pada private bank. Itu sikit banyak saya ulaskan jadi bagi orang nampak macam mana yang benda tu pergi dekat situ selain mengayakan yang kaya lah bau dia punya lah. Yang macam dekat itu saya setegangkan sikit kat tu. Okey, silakan Brother Zahid. Sorry. Saya nak bagikan dia punya. Kadang-kadang orang tak nampak sangat. Saya nak sampaikan ke situ lah. Kadang-kadang Brother Zahid dia memang faham. Tapi kadang-kadang dia jam. Orang lain, orang macam saya ni tak nampak. Dia tak explain habis. So jadi orang boleh catch up lah. Terima kasih. Okey Boon, lagi satu sebelum saya lupa, saya nak beritahu bahawa penciptaan duit oleh bank ni ialah satu perkara yang telah disahkan oleh Bank of England, European Central Bank dan juga even the Federal Reserve. Itu confirm kalau you pergi kepada ada echo kalau you pergi kepada website Movement for Monetary Justice akan ada artikel-artikel yang mengesahkan daripada Bank of England mengesahkan bahawa bank mencipta duit dan macam betul yang Boon cakap tadi, hanya 35% wang pergi kepada sektor ekonomi sebenar dan daripada 35% ni jumlah yang pergi kepada IKS ini kita adik ke abang ke anak ke banyak graduate tak ada kerja inilah antara sebabnya hanya IKS ni contribute 40% kepada GDP dan 70% kepada pekerjaan dalam sesebuah negara. Dan Malaysia. Dunia 80.
Tetapi duit yang bank hala kepada mereka tu hanya 16%. Sebab mereka lebih nak menguntungkan shareholder mereka daripada membuat yang terbaik untuk negara. Oleh sebab itu, kalau boleh Boon, saya nak anjurkan solusi kami, boleh? Boleh. Silakan. Ya, itu lagi bagus. Kita terus cakap pasal solusi. Saya rasa sedikit sebanyak public dah tahu macam mana apa punca utama tadi kepincangan ni. Basically macam Brother Zahid selalu biasa tengok video dah. Dia kata host tu ditala. Dia kata duit macam host. Jadi host duit ni bank negara, bank ni tala kepada yang benda dia boleh buat duit. Jadi yang orang kaya semakin kaya lah kalau duit tu dipam kepada TNB, pada Telekom. Bukan kita tak suka Telekom. Jauh sekali. Tapi kita nak duit tu lebih ditalakan kepada IKS ni yang betul-betul create pekerjaan dan juga GDP kepada negara lah, bahawa negara kita boleh kaya. Ya, teruskan silakan daripada solusi daripada gerakan monetary, keadilan monetary. Silakan. Terima kasih Boon, terima kasih. Movement for Monetary Justice adalah ahli kepada NGO antarabangsa Boon yang bernama International Movement for Monetary Reform. Sebenarnya perjuangan ni bukan di Malaysia sahaja, satu dunia. Di UK kita ada Positive Money, Onsgeld di Netherlands, Monetative di Jerman dan sebagainya. Memperjuangkan yang sama itu menarik balik hak ciptaan wang daripada swasta untuk diberi kepada kerajaan. Okey, solusi kami yang kami bentangkan Boon, saya dah sebut juga dengan forum dengan Prof Jomo baru ni. Satu kita panggil ada dua saya nak sebut. Satu kita panggil sovereign money ataupun wang sovereign. Wang sovereign ni bermaksudnya bank ni kita matikan keupayaan mereka untuk mencipta wang. Penciptaan wang tu kita serah kepada bank negara semata-mata. Bank negara kita tarik keluar daripada Ministry of Finance, kita letak bawah Parlimen. Ya. Jadi apabila wang dicipta oleh bank negara, kita pastikan instead of 35%, kita pastikan 100% pergi kepada ekonomi tampak yang akan menghasilkan peningkatan yang tinggi dalam output ekonomi dan juga menghasilkan banyak pekerjaan. Ya? Minta maaf Brother Zahid, minta maaf. Saya tak faham. Ekonomi tampang tu apa? Tak masuk ni. Ekonomi tampak, ekonomi sebenar. Real sebenar. The real economy. Manufacturing the services. Tampak. Saya belum sebut ekonomi pegun lagi. Pegun itu kita explain kemudian. Okey, ekonomi tampak itu real economy. Real economy, okey. Real economy. Jadi itu antara solution yang diketengahkan oleh almost every NGO in the world. Okay. UK dia sampai berjaya dibincang dalam parlimen mereka, tapi di Malaysia ni kita sibuk sikit dengan benda lain kan, belum sampai lagi ke parlimen. Jadi sebenarnya that is our solution dan apabila kita laksanakan polisi wang sovereign ni, kita tidak matikan pekerjaan di bank. Bank ni kita akan jadi dua jenis Boon ya. Satu kita panggil bank pembayar. Bank pembayar ni dia bertindak macam debit card sahaja. Dia payment, dia maintain the payment system of the nation. Maknanya nak bayar dia akan uruskan. Dia punya income fee sajalah. Dia tidak boleh buat pinjaman, dia tak dibenarkan buat pinjaman. And then on the reverse side we have an investment bank yang akan melabur, tak kiralah secara hutang ke secara equity kan, melabur dalam syarikat dan mereka tidak boleh ada current account. Dengan demikian, maka matilah keupayaan swasta untuk cipta wang. Penciptaan wang dilaku semata-mata oleh bank negara. Bank negara dikeluarkan daripada MOF, diletak bawah parlimen. Kita sebut tu sebab sebelum ni kita dah sebut dah, tapi orang sebut Zimbabwe lah apalah kan. Jadi kalau bank negara atau bawah parlimen, maka tak timbullah salah guna kuasa oleh kerajaan semasa. Itu yang sedang diperjuangkan satu dunia dan kami kalau boleh kami nak buat jugalah. Saya selalu sebut Boon, saya sebut kita harus ingat ya, tiap-tiap tahun bank buat untung 34 bilion. Every year 34 billion on average lah. Jadi kalau kita laksanakan polisi wang sovereign ni, 34 bilion tu milik kerajaan.
Jadi saya telah cadangkan kalau 34 bilion tiap-tiap tahun milik kerajaan, kita boleh buat 3 perkara Boon. Yang pertama, kita boleh hadirkan pendidikan percuma daripada sekolah rendah kepada universiti sampai ke universiti. Itu satu. Yang kedua, kita boleh hadirkan apa yang dipanggil basic income to all B40 household. Kami dah buat kira-kira dah, kalau kita nak beri RM500 kepada tiap-tiap household B40 memang boleh, tak ada masalah. Ya. Ini dia panggil apa? Universal basic income tu. Yes, that's universal basic. Saya belum cari dia punya bahasa Malaysia lagi ya. Okay. Maknanya kerja tak kerja dia dapat duit. Dapat 500 je. Tak adalah dapat banyak kan. Iyalah. Asas dia. Dan yang ketiga ni mungkin menarik kepada semua orang. Kami rasalah kita boleh hapuskan income tax. Okay. Melainkan kepada T20 dan syarikat. M40 tu kita boleh hapuskan income tax. 34 bilion. So saya bagi tahu kepada kerajaan semana nak dengar lah sebelum ni. Saya bagi tahu. Ini orang putih kata is the low lying fruit. Nak ke tak nak? So, itu saja. Kalau nak, kami panggil lah. Kami boleh bantu. Okey, itu satu. Itu ialah yang ideal, wang sovereign yang ideal yang sedang diperjuangkan oleh setiap NGO di dunia sekarang yang seangkatan dengan kami lah. Tapi ada shortcut dia. Shortcut dia apa yang kami panggil perbankan awam ataupun public banking. Public banking ni ialah mudah je. Public banking ni ialah satu bank yang dimiliki hampir sepenuhnya oleh kerajaan. Dia juga satu money creator, dia mencipta wang. Tetapi oleh kerana dia dimiliki kerajaan, dia memfokuskan wang tu hampir 100% kepada ekonomi sebenar. Ya. Adakah contoh dalam dunia ni? Semestinya ada. Ada satu negara tu, China, for example, China ni kita hairan Boon. Kita tengok zaman Mao Zedong dulu backward mereka ni. Tetapi sekarang kita tengok China ialah satu gegasi besar dalam ekonomi. Jadi kita perlu tanya macam apa yang menjenterai ekonomi China. Saya nak beritahu Boon, yang menjenterai ekonomi China is 4 of their biggest bank, kesemuanya public bank. Maknanya perbankan awam yang dimilik hampir sepenuhnya 70 to 80% oleh kerajaan China. Dia ada current account, dia boleh create wang dan wang tu dihala 80% kepada ekonomi sebenar. Itulah yang menjana ekonomi negeri China. Kalau kita banding, sikit lagi Bon. Kalau kita banding dengan Malaysia contoh, jadi saya minta kerajaan boleh tak bagi bank pembangunan kepada saya, kepada kami. Bank pembangunan ialah satu public bank Malaysia, dimiliki 100% oleh MOF. Tetapi bank pembangunan tidak diberi keupayaan untuk mencipta wang. Dia bergantung harap kepada grant daripada Jepun. Ini satu keputusan yang silap. Dan kita tengok Maybank, CIMB, Boon punya bank dulu. Sebenarnya, it is a public bank. Maybank dengan CIMB dimiliki oleh institusi-institusi kerajaan. Hampir 70%, saya ada fakta dia. 70% dimiliki oleh institusi kerajaan. Tetapi mereka bertindak seolah bank swasta. Hampir 70% pembiayaan Maybank dan CIMB pergi kepada personal loan dan personal sector. Ini masalah dia, Boon. Masalah dia, bank kita, ekonomi kita dijenterai oleh bank swasta yang menghala hanya 35% kepada ekonomi sebenar dibanding dengan China dijenterai oleh bank yang menghala wang hampir 100% kepada ekonomi tampak. Maaf, Boon. Proceed. Yeah. Okay. Go ahead. Okay, basically, I have to play the devil's advocate for the sake of discussion. Please. No problem. I have to be hard on certain. On the whole idea, the root cause of problem semua tu, I totally with you 120%. Tadi, tapi cuma on the solution part tu, macam ada jumpa Mazid even before this, I think they need more time and money to really do a proper research on the whole thing, because it's not easy for you to destabilize apa benda yang dah
beratus tahun lah, at least dah berjalan sampai sekarang lah. Mungkin dia punya effect and everything lah. Especially to educate the people and whatnot. Cuma dekat sini dia punya solution cakap tadi, one is the first and foremost is basically stop the kuasa untuk mencetak wang tadi lah dibagikan kepada bank swasta lah. Walaupun IE, CIMB apa semua basically adalah anak syarikat dimiliki oleh kerajaan, mungkin through khazanah ke apa semua lah. Basically daripada MOF juga. Still kerajaan lah, walaupun mungkin ada sikit share daripada public. Tapi sedikit sebanyak-banyak daripada kita lah. Nombor dua mungkin Sdr Zahid tak cakap tadi, dia punya tu ada satu bank pembayaran, betul lah, stop bank dia jatuhkan daripada yang nak create ni di bawah keluarkan bank negara di bawah seliaan parlimen lah, betul? Betul. Untuk mencetak wang, okey, jadi dia akan dipantau dekat situlah rather than sekarang ni supposed to be independent, tapi kita takut dia bagi parlimen ni bagi kat orang politik yang tak boleh kena provok ni susah juga pula kan. dia melangkah kan. Those are the tweaks that we have to improve lah. Okay. No, just joking. Some kita we had problem with our parliamentarian. Takut dia gunakan benda tu for their political gain, which is all this while happen to be true lah. Macam kita nak kuatkan, that's why kebanyakan negara di mana-mana pun central bank is independent, supposed to be independent of kerajaan lah. That's why one of the reason why they are separate from the government. So to speak lah, ini one is a bit academic for us to discuss. But I'm okay that. To stop, tapi yang lagi besar sebenarnya itu yang mencetak wang ni, yang saya tengok daripada thesis paper Sdr Zahid ni, basically only 5% the physical money. The 95% tu akan dibagi kepada mungkin macam bank pembangunan ataupun, betul lah, bank pembayar, program bank. Silap tu pun. 100% by bank negara. Okay. Yang kalau kita tak mahu dia dikawalan oleh bank, kita boleh bentuk another committee lah of professionals. Okay. Dan duit tu 100% oleh bank negara. Bank sekarang ada bank sekarang ada dua, payment bank dan lending bank. Tapi mereka tak boleh cetak wang. Mengapa mereka tak boleh cetak wang? Payment bank ni dia cuma macam debit card lah, dia boleh bayar apa ada dalam account. Dan investing bank pula dia tak boleh ambil ada current account. Jadi dengan keadaan tu maka matilah keupayaan mereka untuk cipta wang. Okay, terima kasih. Jadi ada satu payment bank ni basically macam saving account lah. You keluarkan duit you, dia akan di-charge certain fee lah for putting your money there lah, betul? Macam credit card apa semua. Uruskan pembayaran lah. Okay, payment lah. Okay, yang lagi satu bank pembayar ni ataupun investment bank lah, dia akan invest dia siapa yang nak masuk. Dia macam asset manager. Asset management lah, orang invest and they get profit. Okay, dia totally mungkin the closest one yang bagi tu mungkin macam tabung haji lah, orang people put there, tapi benda tu agak lain sikit lah, dia tak sama. Asset management tu mungkin lebih tepat. Itu untuk pergi haji kan. Apa duit masuk, duit tu yang akan dilaburkan dengan agreed percentage untung dan rugi lah. Ada rugi, ada juga untung. Betul, cantik. Okay, itu dia punya itulah. Cuma persoalan saya dekat sini, okay, satu nak stop the bank from issuing money lah. Basically stop whatever the banking the CIMB is doing now, which is a bit controversial in certain sense. In certain sense that you have to stop their license from banking, or you have to buy their shares lah. In that sense, are you telling me that? Okay, benda ni pun tidak boleh dilaku melainkan there is a buy-in by the kerajaan lah. Maknanya, yes, you have to buy all the share lah. Bukan, maknanya kerajaan yang mendukung polisi ni, dan ni dilaksana oleh Ministry of Finance. Jadi tiap-tiap tahun bank perlu mendapat lesen daripada bank negara. Okay, dari segi praktik dia tu kita akan bincang lah. Tapi saya rasa kalau COVID ekonomi sekarang ni kan, dengan masalah yang kita hadapi ni, macam saya sebut semalam lah, if we keep on doing the same thing without any reform, expecting a different result, maka Einstein kata itulah satu takrif insanity lah. If we continue to do the same thing tapi kita berharap mendapat jawapan yang lain, itu ialah tidak logik lah. Jadi benda yang kita nak buat ni sebenarnya, okay, that's why Boon, kalau sovereign money itu satu perkara yang mungkin drastik, kita boleh mula dengan public banking yang saya sebut tadi tu. Public banking tu macam Maybank lah. Kalau kita boleh somehow paksa Maybank dengan CIMB
menghalakan wang mereka kepada ekonomi sebenar, banyak masalah settle. That's what I'm trying to say. If we can make them hala duit mereka with 70% goes to personal loan, personal sector, kalau kita terbalikkan 70% kepada real economy, maka secara tak langsung kita dah capai dah sedikit sebanyak hasrat kita. Itu je. That's a shortcut lah. That's kalau tapi biasa orang cakap there is no shortcut tu. I kena bagi ada komen sikit pada penonton kita. Kita kena bagi. Tapi I just nak answer to your proposition that I tak berapa agree in the sense that the whole structure was designed untuk bagi blue chip company je lah. Because the spread is just 2%. You ada fractional reserve banking macam ni. Kalau you bagi pada IKS ni, dia punya risiko agak tinggi. Tapi the most that the bank can take is basically 2 to 3%. I think as controlled by bank negara lah. And depositors pun sebab dia pakai deposit punya duit, dia masuk deposit tu bukan untuk extra risk. Dia don't agree. Kalau dia tiba rugi macam nak bayar balik. That's why I think kalau benda tu baru boleh, yang macam cakap bank pelabur ni, because orang tu masuk dia tahu there will be some risk yang dia akan hilang duit kalau dia menabur dekat macam IKS. IKS ni sepatutnya dia macam venture capital. Dia ada sepatutnya return dia tinggi dan risiko dia pun agak tinggi. So it's a bit balance. I think that's more like macam cakap institut pelaburan musyarakah. Dia lebih Islamik dan itu apa yang Islam mahukan lah. Walaupun sampai sekarang benda tu tak berlaku lagi. Even after 40 years of Islamic banking, benda tu masih ialah macam kata interest based banking tu. Dia will cover up what not lah. Benda tu dia tak berlaku dan masih lagi dia tak equity based or yang benda tu lah. Itu satu topik in itself yang agak panjang dan agak kontroversial kalau kita nak bahaskan. Cuma saya nak bagi panel masih kata guna bank negara. Alamak, sekejap I nak kita satu-satu loh. Okay, ini kita bagi Abang Sam dulu, kita nak just right. What is the main reason as to why Malaysia is not taking up the idea when helping the Mitra SME is still a major issue? Any comment on that? Okay, sebenarnya macam Profesor Jomo cakap semalam lah, kita boleh berbincang Saudara Zahid tapi kita ialah orang pinggiran di pinggir. Jadi semalam pun moderator Syed Anwar Dalat Teka pun berasa hampa bahawa tidak ada wakil politik, wakil kerajaan dan seperti Profesor Jomo sebut di parlimen mereka bergaduh pasal kaum, bergaduh pasal, tapi mereka tak bincang pun benda ni. Jadi it's basically how do we get into the mainstream, itu isu dia. Nak jawab Sam dia, selagi yang duduk bergaduh di parlimen tu tak nak beri ruang dengar Profesor Jomo, dengar saya, selagi itulah kita tidak akan selesai masalah kita. Jadi kita berharap satu hari mereka akan hadir forum-forum macam ni, dengar kita beri cadangan. Dan maybe mengapa kalau di UK positive money boleh hadirkan perbincangan ni di parlimen, mengapa kita tak boleh? Jadi nak jawab kepada Sam tadi, sebenarnya kerajaan tak nampak lagi kelebihan. Terima kasih. It's good answer. Abang Sam, kita we not that stable yet lah. Politik pun masing-masing tengah nak fikirkan dia punya political survival lah. Mungkin sampai satu masa the political stable ni baru nak ambil. Ini antara idea-idea yang di luar kotak ataupun tak ada kotak. dia agak susah sikit. It's very suicidal kat orang. Rakyat tak faham. Kalau ibarat macam ni mungkin career pun orang cakap pendek umur. Okey, kita kata Amir Hamzah Karim. Soalan saya dalam hal ini kita ada Exchange Act yang sekejap kita tunjuk dia. Amir Hamzah Karim. Soalan saya dalam hal ini kita ada Exchange Act yang mengawal semua bentuk currency. Maka dalam hal ini apakah akta ini tidak boleh mengawal perkara ini? Pasal kita ada Exchange Act. Tak boleh kawal pasal currency. Dalam akta bank negara, kenapa pemeran tidak terus membuat perkara jika langsung kepada Perbankan Malaysia, adakah ianya akan berbeza? Ini macam student kita jawab. Okey, silakan tolong. Okey. Currency Act yang dia sebut tu sebenarnya tidak ada banyak kaitan dengan apa yang kita bincang. Saya sebut tadi sebenarnya reformasi yang kita nak buat ni di peringkat domestik.
yang tidak melibatkan langsung kedudukan sistem di peringkat antarabangsa. Jadi tak sentuh pun. Jadi selalunya macam I sebut kita ni banyak takut kepada hantu-hantu wayang Cina yang ada dalam kepala kita. Sebenarnya kalau kita boleh reform tanpa kita boleh beritahu US sebelum kita nak reform kami nak bagi tahu kami tak akan sentuh US dollar. Don't worry that can be done. We can do the domestic monetary reform tanpa melibatkan US dollar. Hasilnya selalu kalau governor dia takut akan jadi macam-macam berlaku, rating downgrade. Tapi sebenarnya apa yang akan berlaku ialah rating upgrade. Boon, kalau boleh saya cakap sejarah sikit tentang bank ni, boleh tak Boon? Boleh, silakan. Baik. Okay. The Federal Reserve tu. Okay, sila Amir. Jawab Amir nanti jawab yang Tun M punya yang ada. Biar saya bercerita tentang banking dulu lah supaya orang faham. Okay. Betul. Pada tahun 1910 5 keluarga banking di Amerika termasuk Rothschild mereka nak rahsiakan kebolehan bank swasta untuk cipta wang. Masa tu orang tak tahu lagi pun. Dia nak rahsiakan. Maka pada tahun 1990 dia pada malam Christmas Eve, Kongres yang kosong mereka table the Federal Reserve Act. On the night of Christmas Eve, almost to an empty Congress, dan besoknya mereka berjayalah tubuh the Federal Reserve. Federal Reserve ni seperti sebut dalam video Boon tadi adalah satu-satu bank pusat dalam dunia ni yang dimiliki swasta. Itu pelik sikit Baik. Okay. So when they are able to control the Federal Reserve, their next objective, their next target is how to control the world. Okay. Dia nampak ada satu institusi yang bernama Bank of International Settlements yang berpangkalan di Basel yang ditubuh pada tahun 1947 untuk war reparations. Bolehlah kita nak cari sejarah ada war reparations during World War II. Itu tujuan Bank of International Settlements. Kemudian what they did was they took over this bank, then they keluarkan all what they call the Basel Accord lah. Yang Boon biasa tengok dulu lah, the Basel Accord dalam CIMB. Itu memang macam. Jadi the central bankers pergi ke Basel dan mereka menghayati Basel Accord ni seolah satu rukun iman juga lah Boon. Dia balik ke Malaysia dan ke mana lah, bukan Malaysia sajalah, balik ke India ke mana ke, dia laksanakan. Cuma dia tak pernah soal siapakah di balik Bank of International Settlements. Saya cadang mereka Google sikit sudahlah, Google sikit, dan kalau kita Google Boon, kita akan dapati pada tahun 1897 Basel adalah tempat lahirnya the World Zionist Organization. Jadi saya nak tanya, is it a coincidence that the Bank of International Settlements that the central governors are reporting to at the moment is also based in Basel? Okay, ni ada soalan dia ni. I'm aware that Encik Zahid have met with Tun M on the MMJ banner. Does Tun M aware of this money creation process? If yes, why didn't he act on it? And if no, what was the reaction? Okay. Boleh jawab ke Boon? Boleh. Is it true? I don't know whether you met Tun M on this thing. Yeah. I met Tun M, I met Brother Anwar, I met most people lah. I see. Okay. Tapi politician ni bila kita jumpa dia Boon kita tak boleh lebih cerdik daripada dia. Kita kena nampak tak apa pandai baru dia akan ikut cakap kita lah. Okay. I prefer not to answer the question. Boleh? You prefer not to answer? Not to answer. Because I answer, I will may say things that hurt people. So I prefer not to answer that. Kalau boleh lah. Okay. Okay, no, bro, I mean kalau you boleh answer in passing pun basically dia agree tak agree tu je lah. I mean dia what was his reaction tu lah. Without really no lah. Well, the answer is what I said earlier lah Boon. Politician ni susah sikit Boon. Susah sikit kita nak explain to them because they know everything. Because I so happen baru habis baca buku Mahathir, Doctor in House. Salah satu yang dia tulis kat situ is pasal September 11. Sebagai seorang statesman yang or prime minister, dia boleh kata yang if I really got it wrong, the September 11 tu dia percaya it was a stage act. Dia kill 3,000 orang, benda tu macam jatuh macam tu.
No, kalau kita benda ni kalau you cakap benda tu orang akan cakap you gila. You be basically orang yang percaya konspirasi. You takkan nak memalukan diri you sendiri. For somebody that having that stature, orang US boleh datang kat dia, termasuk yang janitor yang pegang kursi tu. And he can put that thing in this book. I can show. Macam I pun takut kalau macam nak cakap macam the whole world the whole media boleh hentam you. But dia berani. He can put dia rasa kalau benda tu betul dia akan cakap. So that's why I in fact dia kata yang masih satu benda yang nampak yang baca tu pun I saw pun baru habiskan semalam. Dia kata Afghanistan masa US invade Afghanistan, dia kata Afghanistan you can never win Afghanistan, macam as you fail in Vietnam. And true to be told, dia kata 10 years after that US kan tengah kelang kabut nak keluar dari Afghanistan. Dia rasa dengan dia punya military power tu, dia kata you don't listen to old country, a small country. Dia kata they can win the war, they can change everything. Betul. And now dia kata after 1 trillion they spend there, basically they are struggling tu no. Itu dia orang kata ada satu yang I baca daripada video is European, dia kata dia dah kaji dengan Russian, dengan Mujahidin, dengan Taliban sekarang, dengan US. Dia kata they might have all the military power, but the Afghanistan, they have the time with them. They can wait them out, until they cannot tahan. Itu je. So that's the difference. That just my count on Mahathir and how he's interesting. Tun M pun, Tun M is a very far-sighted person lah. Memang kita tabit, saya pun tabit dia. He's a very far-sighted person. Tapi kalau kita nak husnuzan, saya rumus macam ni lah. Kami berjumpa mereka, saya berjumpa Tun M dan juga berjumpa Datuk Seri Anwar Ibrahim di masa mereka tidak berkuasa. Jadi kita husnuzan, dia sebenarnya dia nampak apa yang kami cakap. Kalau kita husnuzan, seandainya dia jadi PM9, PM10, harus dia panggil saya. Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai fellow MCOBA, kita bisik kepada saya, dia kata, Zahid, you go back and you come back with a better, with a more detailed proposal. Tapi malangnya dia kecundang di peringkat akhir di dalam race baru ni. Jadi sebenarnya mungkin saya yakin seandainya kedua-duanya memegang tampuk kuasa, mungkin dia akan panggil balik MMJ. Baik, terima kasih. I think that's a good answer in the sense that I cakap your idea bukan kata tak boleh untuk for government ambil and take it to the next level tu. I think a bit abrupt dan it will macam kita you tak ada power macam ni pun, especially sekarang. Kalau cakap dulu satu masa dulu ada 2/3 majority yang you pun masih young banyak tu, mungkin dia akan pertimbangkan lah kan. Dengan keadaan sekarang dengan power macam tak ada dengan seorang nak keluar nak merajuk jadi memang susah lah. I mean it's so to be fair to them mungkin nak cakap, tapi this one is not something simple. I'm trying to cakap kat dia. I know what is MJ is trying to do is like you against the whole world. So, especially macam cakap yang macam Abang Zahid dah cakap tadi, especially you kena make it them clear you got nothing to do dengan dengan US dollar lah. Macam you don't recognize them, we just change our system. Betul. Tapi just to be fair on certain thing, because our world actually is very intertwined, very interrelated dengan the whole monetary system and whatnot. That how they will recognize our currency, how they will trade with us, how tiba-tiba kita nak jadi macam ni kan. So yang benda tu saya tak nampak sangat lah. Macam mana we can be different from the rest of the world when we have this thing. Mungkin you will answer. Yeah, what I vision Boon, walaupun kita lakukan reformasi di peringkat domestik, peringkat antarabangsa is still the same, unchanged. Kita still use US dollar or whatever lah. Kita tak sentuh sebab kita kuasa yang paling lemah sebenarnya. Kita tak mampu. Itu lain cerita lah. Kita kena kuatkan daripada nuclear dan sebagainya. Tapi kita tak mampu sebenarnya buat masa ni lah. Yeah. Tapi kalau macam you tengok the root cause of this thing is basically there are at least 3-4 macam I mention awal tadi lah. One is of course macam cakap last tadi, bank negara print money, bank negara pula private bank yang cipta duit. Nombor 2 pasal fractional reserve banking, ada punya sistem tu. Now you dah come up dengan the dual solution kalau nak buat lah. And how they are being competitive dengan the rest of the world, orang akan tengok relatively. Nombor 3 is basically the mother of that thing is macam I ada tengok even macam the documentary yang I show tu. Bila you punya duit tak bersandarkan anything, gold or anything tangible, dia dah jadi macam is bottomless lah. So what the Federal Reserve macam tadi dia buat is basically a Ponzi scheme of debt.
You punya hutang you kena bayar interest, dia create lagi debt. Sampai sekarang pun I think that was 2015 they paying even the interest alone is 400 billion and their income is never that close to 400 billion. So how they going to pay? They create more money. They will create more hutang. So they keep on hutang yang dia pergi Afghanistan, dia dah spend ada 1 trillion, dia dah pergi ke I know about space station, dah tak tahu berapa trillion lagi. They just spend like nothing until the one day China kata dia, you take back $1 lah. Dia tukar ke Bitcoin ke, tukar to anything, this thing will crumble. You see, they keep on piling the debt and kita pun to a certain extent, we are doing that. We can never pay our hutang. We keep on creating hutang until kita punya interest payment dah sampai we cannot pay. I mean, it really choke us off in certain sense lah. Yeah, over to you on this thing. Sorry. Yeah, we need to discuss now the fiat money and duit yang backed by AIN. Okay, selalunya saya akan bincang. Dia jawab. Okay, Kurban, thank you. Selalunya orang akan soal lah, apalah Cik Zahid ni tak bincang langsung tentang emas apa semua. Baik, sekarang saya nak bincang ya. Yang saya sebut tadi, saya sebut level 1, level 2. Level 1 ni kita tanya je siapa yang buat duit. Kita bincang bab tu. Level 2 ialah macam mana nak buat duit tu syariah compliant. Dia banyak dia punya possibilities Boon ya. Yang pertama ialah kita sandarkan wang tu kepada emas dan perak ataupun whatever commodity lah, whatever commodity which petroleum ke palm oil ke, tak jadi masalah. Itu satu solution ya. Solution kedua ialah netting system. Yang ni Boon kena jemput saya punya pengerusi ya. Prof Kamil. Dia akan sebut. Tapi kepada saya yang kita adalah sedikit sebanyak, taklah banyak sangat ilmu, tapi kita graduate UIA ni kita ada belajar sikit lah usul fiqh kan. Jadi I belajar UIA kak. UIA. Okay. Jadi apabila sesuatu hukum tu ditimbul lah, kita digalak untuk mencari illah, the reason. Quran pula. Emas dan perak sentiasa disebut di dalam Al-Quran sebagai wang ya, tetapi tak pernah diwajibkan dalam Quran ya. Antara fakta-fakta yang kita kena ambil tahu ya berkenaan wang ya, syariah aspects of money ya. Satu, emas dan perak sentiasa dirujuk sebagai wang di dalam Al-Quran. Saidina Umar pernah mencadang kulit unta sebagai wang ya, tapi dia tak laksanakan. Dan Imam Malik pula mengatakan wang ialah apa saja yang diterima oleh umat ya. Jadi setiap hukum yang timbul Boon ya, kita kena cari illah, the reason mengapakah emas itu wang yang terbaik ya. Illah dia ialah emas kita tak boleh cipta. We cannot print gold. Therefore, dia maintain dia punya quantity dan dia maintain dia punya harga. Kita tidak akan berlaku pencurian purchasing power, theft of purchasing power di dalam kalau emas merupakan wang kita. Tapi kita, pendapat saya ialah kita dah sampai satu tahap di mana mungkin emas tu tidak mencukupi lah untuk membayari perdagangan antara bangsa. Saya dah sampai satu tahap pemikiran bahawa seandainya kita boleh capai illah emas, maknanya kalaulah wang tadi dicipta oleh bank negara dan kita pastikan duit tu 100% pergi kepada ekonomi tampak, maka tidak berlakulah pencurian kuasa beli ya. Dengan demikian, sedikit sebanyak kita telah capai illah emas. Tapi saya tak berani nak pastikan ini sebagai pendirian ni. Saya masih nak bentangkan kepada Majlis Fatwa Negara ya. Sampai satu di dalam MMJ sendiri kita banyak scholars yang berpendirian sama, tapi kami nak, kalau bolehlah kami nak bentangkan pandangan ni di Majlis Fatwa Negara supaya mereka boleh sahkan. Jadi at the moment, the real problem with fiat money is because it creates theft of purchasing power. If you are able to find the answer to stop that, sedikit sebanyak kita telah capai illah dia. Jadi itulah. Jadi selalu saya nak cakap kepada penyokong-penyokong MJ, kami tak lupa antara fiat dengan syariah compliant money, tetapi kita bincang dulu dari mana wang tu
timbul dan kita address that point first. After that, kebetulan kita boleh mempengaruhi kerajaan, kita akan bincang tentang backing for that money. Okay, terima kasih. Ada Jawaban ni, as a common man, how can we help out MJ championing this, as this is the root of all problems? So sad to see just 3-4 people watching this in YouTube now. Thank you, Boon, for your effort. Is that your friend, Kiruban? Huh? No, Kiruban, yeah. You again, answer that, Boon. No, I think tak ada. To me, tak ada. Satu benda yang macam help MJ just bagi giving you platform. I mean, there is macam cakap for the common public, even macam my wife, they cannot digest this thing. Kalau you kerja bank pun, I cakap orang kerja banking pun tak perasan. They just couldn't care less. I mean, to be fair, ada Abang Zahid, ramai orang kerja bank, they don't know this. Why should I know? You balik dapat duit pergi kerja and you enjoy your life. Why should I care how this money coming from? Why should I nak fikir sangat? So there's few people who can really think and see that thing when they're outside, and macam itu satu, and they need to combine dengan the professor university. The professor yang mengajar budak keluar the graduate pun tak nampak this thing. Of course, I belajar fractional reserve banking, but I never look from the angle whether the fractional reserve banking is something that is on the moral value, benda tu bagus ke tak. You never that thing. You don't train to be critical. You don't begin to be critical whether the fiat money, whether this can be sustained or not. You just hadap benda tu, okay, how they create money from $100 to 3,000 to 4,000. Besok you kerja bank, you got 3,000-4,000. That's enough. I got vacation, I got family, I buy a house, I buy. So we are not into that. So I think partly the MNJ is doing, I think what they are doing now is getting more people on board and to have more understanding of this thing, to get more professors to university, IPTA, IPTS, got movement, more people like Kiruban, Proven, to help them, give me more leverage, more political mileage, so they can bargain with this political power that we. Look, you see, I got so many people backing me up. This is the thing that we should be looking at. And I think over and above that, I think they also need more money, because all this thing doesn't pay. They want money for mandate to do more research, to look into, because the area is so complex and diverse and so global. So any more brain, then you can put brain in somewhere else, but I think it's something that the money, I think the government can put certain money at least to look into. Macam nak buat research, buat research takes time, and it takes brain. So at least kalau there more money in that, so they can have a better quality paper, better research, on the cause and effect and everything. I think they come up with something nice and people can accept, and they can do a more public advocacy and stuff like that, And it's so sedih lah kalau the professor cannot see this thing, and they just live like people you put in there and you just walk like everyone else. So it's a bit saddening in that certain sense. Sorry, it's long answer for a very simple question, but that's it. You answered very well. Okay, kelapa sawit dengan sebagai sandaran mengenai pula hal ini. Yeah, that could be the answer when we back the money against intrinsic value later on. Yeah, but again, macam tu, they need more time to see. It's not simply that you tukar benda tu and something happen, right? They need more time to try. Okay, so that's why they need more scholars and stuff like that. Yeah. Actually, for your information, I had Zahid dengan Datuk Manap and Nazari last year when we started this thing. In fact, they were also, because Prof Nazari also had him. They're also coming from the riba thing. I mean, even your paper said about riba stuff like that. This is basically, according to them, is the mother of all riba. The creation of money, the riba yang dia biasa tu about 2-3%. But if you don't stop this thing, it's very hard. Boon, kita nak terima kasih kepada saudara Kiruban tadi sebab true, yeah. So kita ada Facebook, FB, Gerakan Keadilan Monetari. Saudara Kiruban boleh hadir dan jemput kawan pergi. Dan kita memang sedang menggerak sebab politician ni pun sebelum you ada following, dia tak dengar. Jadi exactly.
following. We want to build our following. Macam Ikram ke contoh, Ikram saya kata dekat 800,000 dah kan. So we are trying to build that. Kita bila ada following, kita carry the block vote, barulah mereka akan dengar cakap kita kot. Ya. Dan alhamdulillah ya, kita punya penyelesaian benefit dia pergi kepada semua bangsa, semua agama ya. Kita we are fighting for humanity basically. So just to stress a bit, mungkin diorang dah miss out certain things. This gerakan monetary justice basically is a global movement. There are some parts, at least the positive money, kalau tengok video tu, they're quite vocal, especially dekat UK and then also some part of the world. But still a minute, sangat kecil as compared to the huge financial system that they are up to lah. Itu je lah. So you have to be mindful on that, So there are a long way to go. There are too many things to do, but we are still alive, so we have to do something lah. I think that's why we are living in this world lah. Rather than we we just go with the flow kan. So I think this is part that I think that's why we give a platform macam MJ ke apa. We get more discussion. I think people can help from different angle. So is there anything else? I know this one we can kembangkan lain ke apa, get more people. Ada apa, siapa lagi? Muhammad Hamizan, semoga usaha dan perjuangan Tuan diberkati dan berjaya ya Allah. Maka minda anak muda seperti saya, terima kasih. The good thing pasal anak muda is they will carry your perjuangan. Macam myself almost 50, Abang Zahid dah 60 plus, we not I don't know, we're not long in this world. But for young people like Muhammad Hamizan, so they got insyaAllah more time ahead of them, they can really carry through lah perjuangan. Boon, we are registered with ROS. We are about to launch, website memang dah launch dah lah. After this, kita nak finalize our bank account. Lepas ni we will open our membership to all Malaysians lah. Jadi kita harap mereka akan sokong kita dan insyaAllah kita gemparkan sikit lah abang-abang kita di parlimen buat masa ni yang sedang sibuk membicara perkara-perkara yang okey lah, tapi COVID ni nak selesai macam mana? Jadi can I introduce a new topic or you nak tutup dah? I think it's quite okay lah. Dia tak boleh panjang sangat, nanti orang takut nak klik untuk tengok. It has to be break down into small pieces, dan tapi you kena buat kerap ataupun once a month you copy benda lain lah. With that, is there anything you want to tell them? Your last word before we close off? My final words. Like I said, kita nak besarkan kita punya penyokong. Please attend our FB, and later on when we open the membership, please apply. And kita besarkan. Kalau kita ada sekurang-kurangnya 1 juta membership, and then barulah mereka gentar sikit kot, dia akan dengar cakap kita. InsyaAllah. Terima kasih. Keep supporting us. Okay, thank you. Mungkin Kiruban dengan Amir Hamzah tadi boleh jadi presiden, the next president lah, and carry on the support. We don't know. So until then, kita pun dah tak lama kat sini. With that, thank you very much. Just check out their Facebook page. Just follow their movement and whatnot. When they have members, just help where you can. With that, thank you very much for watching. Thank you, Brother Zahid, for sharing your knowledge and your aspiration, your perjuangan with all of us Malaysian. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for inviting. Assalamualaikum.